roda. Nah, kaca roda. Rodanya mati. Itu. Masuk lebar deh. Belakang dia, belakang kami. Ami lebih belakang. Tapi gimana ini luar biasa, aku turun lah. Kalau kacang tuh yo. Ngaran tuh baru udah kacang. Kang boleh masih diisi. Terus. As. Sana gendong na hai mak lagi dia. Bagus itu. Oh, jadi ganjal kau nanti go. Kalau urus dong. Hah? Kalau urus dari. Salah. Bebe. Tadi lu naik ni tu tu bebe. Tunggu dulu itu belum lewat itu ah. Kali we. Bertiga lu bayar. Berdua lagi, berdua je. Kacang mai. Lempang lu sini. Trek, trek. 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 Trek, trek.